tiga. Ha, motor Suzuki minyak tak ada. Perut bucik makan banyak. Hei. Habis ni hal tak apa ni. Ha, tengok motor comel je. Eh, sekali ni ke jak nak pergi sekolah, pergi ngaji tak nak berekan dengan Ming dah lah. Bakal pulah motor pergi brown. Jak nak pergi sai, pergi brown. Jak nak pergi main bola pergi brown. Jak nak pergi ikat ikan brown. Pergi sungai brown. Nak pergi bonek pun brown. Jadi rojak. Min jo beli motor wi nah. Apa tak tahan nak buat motor? Siapa Min Haja? Min Haja tengok ni, motor Suzuki minyak tak ada, perut bucik makan banyak. Apa Min? Kali ni di ngaji aku boleh tupe rojak lah motor dia tek eh. Ha mari Min Haja. Ha. Ha. Lah. Lah rojak eh. Muka nak naik depan lah nak bawa motor Min Haja ni turun dulu. Naik. Naik dulu lah. Mau nak pergi ke mana? Motor kena pala konung lah. Naik motor konung. Konung undo belakang. Kita bukan ada pokok nak jalan undo belakang. Kena pergi ke depan tu. Nak lakon hai. Amin aja. Ha tu. Ha tu. Pergi sini. Pergi di Ina. Pergi di Ina ni. Pergi sini. Ha pergi di Ina. Kemah. Lepas tu. Well jet jet. Jack itu buat Jack. Ha. Ha. Jack kau pakai Jack itu lepas mama tu wei dah. Wei. Ha. Patu kau start. Cecak hanya cecak ni. Ni lah hatu mu start ha start. Cecak ini. Ha ha. Ha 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 ha. Patu mu nanti pulah lah rajak dah. Hatu patu pecah. Ha. Kau pecah juga hatu hatu. Meh. Nuh, Ming rojak ke? Yo beli motor wi kok rojak. Meh, Saro nak motor te beli wi kok Saro Saro kalau mu nak motor mu nak ku tek mak tek ko meh. Malah Saro. Putih lah Saro kalau mu nak motor. Saro, tu gapo tu? Mana? Meh, muto membeli ke Saro ke tu? Dok, muto siapa hodok situ? Amok ko, muto ho membeli ke Saro. Eh, Saro kalau nak muto, muna kutek mak tek komek lah. Malah he we. Aduh, panas toko. Ming! Halo, cuih motor. Cak lagi. Hang, hang, hang. Amai. Rojak, bawa motor tu jangan duduk degah. Lepas tu jangan duduk akak tayar belakang. Akak tayar depan tak apa. Cuih motor. Ha, oh, hei, jak. Ha. Ha, hutan ni lah hutan ni. Weh motor, hanya weh motor. Lah, ni, suih motor ni. Ha. Ha, tu itu. Ha, mi takut suih motor gai. Lalu tu lah mi buat anak koci. Tengok ha. Tak ada misalnya gai, kau nak naik makan kedarah lah motor tu raja. Tak. Ha, ambil gai. Macam motor ni. Ha. Wih, buat apa anak koci rumah kot Saro? Bukan anak koci rumah. Anak koci motor. Apa mana motor, Mek? No. Ni kau, Mek? Ha. Pasal ni, Mek, woy yang kata motor siapa hau duduk tak sini. Motor Mek beli kot Saro lah. Yeah, Mek. Saro mujo ya, Mek. Berkasih. Weh, Farid dah beli motor baru kat anak yo. Aduh, cobanya. Hmm.
Nah, hek muto gining, yo hendak pakai ye gining, wacum masuk. Sarah, dakwah gimana? Hah, hendak pakai pakau lo dakwah meo. Kalau pakai dakwah ke, cabut terbagi berak ah. Sarah, kena mete eh. Wah, ada git kau lah meo. Oke nak git, naik muto tu, di rumah lah cuek tu. Tunggu hege, pego anak lagu ni makan tak habis lah, Farida. Burung ngobok jamu aku. Bulu luru habis. Ya tapung tapai awak kena malah mani. Isai bubuk pun tak makan. Eh, Kak Ye. Oh, Kak Ye. Gapanya? Farida, saya tengok Kak Ye beli motor bau kok rojak, dia beli rapik motor bau kok taro, yo. Oh, biasa ya. Farida ya duit belana kan cik bunga. Hei, aku tengok hidup kutik wah motel. Wah motel dia pohon tu banyak di belakang rumah tu. Weh, Farida nak badu nak Kak Aje. Nak badu apa? Nak badu lah beli motor baru tu sama nak badu nak Kak Aje. Badu kaya? Ha, nak badu kaya. Oh, rezeki masing-masing nak badu pasal apa tak? Pasal pula Kak Aje. Bawa boleh motor baru tu kak pakai je. Kai tudung pun tak pakai, jadi macam pok ke siye pakai meksi gitu eh. Takut ya pakai naik motor eh, tak ada cik bunga. Kita naik motor gini ke, dia pakai meksi pakai kain kok nak keteng tu. Ya payah, takut kain tu masuk dalam gata. Lalu tu lah, dia pakai ye seluar. Ha, tak nak pakai dakwah tu, dia ke depan rumah ya. Biasa ya orang tino tak nak tubik keluar, dakwah tak nak pakai, tak apa. Hedok kaya ni. Naik motor tak kak tudung, tak kakak tudung. Ruyak sebeng, gamuk he. Alah lah, jadi macet orang siye lah Saro. Bekak di motor baru. Duk breng, breng, breng. Gimari, gimari. Ruyak we. Dia panah katik musim lo ni. Tak apalah kan cik bunga nak aku ni. Nak pergi cari buah canik nak wikuk burung ngobok jamu aku. Tengok tu. Eh, nak burung kau buat jamu meluruh bulu habis. Mereka makan beting, pak. Yo lo aku eh. Yes, mu nak masuk leku kau le Farida. Mu tak tahu kan no Farida nak padu kayo nama mu. Kote. Kita ada muka nak tanya untuk kotik ni. Kenapa? Orang panggil sifat kenapa, heh? Orang tengok orang beli motor baru, nak beli katik. Tengok orang beli kereta baru, nak beli katik. Tengok orang buat musal, nak buat musal katik. Orang panggil sifat kenapa? Sifat deki. Orang lagu ni orang panggil orang fangat deki. Boleh nak apa orang beli kenapa? Jadi nak susah. Sifat deki. Mek, nak duit eh, Sarah nak buat minyak motor. Nah, satu kok, saya nak tambah macam kali. Mau nak girang ke mana orang boleh? Yeay, terima kasih. Mek, nak duit eh orang nak buat makan nasi. Klik makan nasi domoh lah Sarah. Tak boleh lah Mek. Muka Sarah ada motor baru dah. Beli motor Mek dah. Kena cari kedai-kedai kat luar lah makan nasi. Oh tak asyik orang makan nasi domoh Mek. Oh. Ambil duit orang Mek wisat aning lah buat beli nasi. Mana kau cukup Mek. Duit tu Mek rakyat suruh berminyak ke. Sarah. Tak cukup lah, bagi tu, bagi lah meh duit tamah kena buat makan nasi. Sarah, klik makan nasi rumah lah. Tak usah meh. Klik makan nasi rumah. Oh, tak usah eh. Gena tak kerti dengar eh. Tu lah tak kerti dengar. Gena kau jadi payah basah eh. Anu eh.